kita buka, kita tengok apa di dalam. Kita buka. Okay, now time to tengok di dalam dia. Oh my god, warna dia sedapnya. Tengok ada smile lagi. Memang cantik. Lawa gila betul kasut ni. Wow. Dia ada dua tali kasut. Satu dia black and white dan satu orange. Now kita pasang tali kasut. Kita pakai yang black white dulu. Then kita pakai orange. Orange di bahagian dalam dia. Kita pasang tali kasut. Pasang. Kita pasang. Sekarang kita pasang grey di bahagian luar black and white ni. Nah, siap sudah. Okay, kita ikat ribbon bagi dia comel. Comel kan? Kita try pakai. Best gila. Selesa betul. Kita try jalan. Memang selesa habis. Bestnya kasut ni punya lawa. Memang lawa sangat-sangat.